saja kita punya location. Sebab itu yang Google Business Profile tu penting. Sebab lokasi untuk kamu punya tempat, kamu yang set sendiri di Google Business Profile. Kadang-kadang Google dia minta verifikasi. Cara verifikasi dia, dia akan minta kamu video. Suruh kamu rakam sekeliling, and then upload dia, and then dia akan semak dulu kalau betul baru dia approve to location. So sekarang kalau mau hantar location, buka balik Google Business Profile, share saja map yang dari dalam sana. Tak payah kamu pergi WhatsApp, lepas tu kamu search location kan, kadang-kadang pin dia pada terlari jauh. Tapi kalau Google Business Profile, kalau dia sudah verify, apakah itu saja. Okay? Dan yang last sekali, kepatuhan kepada standard halal. Jika berkaitan lah, tapi kita semua memang mau benda itulah kan. Cuma kalau kita ni, kita beli, kebanyakan daripada kita beli barang di supermarket, begitu kan. Jadi kita tidak nampak yang ni kepatuhan standard halal. Kecuali macam saya direct terus ambil dari agensi, orang yang hantarkan. Orang punya lori tu perlu ada pensijilan halal. Lori tu saja. Itu dalam kategori logistik. Lori saja perlu ada pensijilan halal. Dia lain-lain. Jadi saya yakinlah memang halal. Memang tidak bawa bahan yang tidak halal. Ini bahaya. Lori-lori pengantaran ni, especially yang freezer ni, kalau dia tidak halal, sangat-sangat bahaya. Kamu dah boleh yakin dia ni memang halal. Sebab lori kebiasaannya, macam contohlah KFC, pizza begitu kan, bila dorang hantar itu, dorang punya ayam-ayam semua tu pergi outlet yang jauh-jauh tu, dorang sewa lori tu daripada orang persendirian. Company logistik. Kalau company logistik ni, kalau macam contoh lah KFC, dia memang hantar KFC saja, okey. So KFC pasti akan cek dia punya kriteria semua. Tapi kalau yang sana dia ambil job, sana dia ambil job, kemungkinan untuk bahan yang tidak halal pun dia hantar. Okay, jadi itu kena pastikan betul-betul kalau kamu punya produk ada standard halal. Okay? Dan bagaimana untuk kita mau menambah baik kita punya logistik. Yang pertama, kita gunakan servis kurier yang dipercayai, syarikat yang dipercayai lah. Yang kedua, rangkaian penghantaran yang cekap. Kita memang kenal sudah, kita memang tahu sudah di company, dia punya sistem bagus. Dia punya sistem bagus. Kita tahu, okey, kalau dia bilang beritahu, dia akan hantar pada sekian-sekian masa setiap hari. Jadi kita pun boleh adjust kita punya jadual untuk follow dia punya jadual penghantaran. Sistem dia baik. Yang ketiga, penjejak penghantaran. Ini kalau boleh lah, kalau ada. Tapi kalau kita guna outsource punya logistik, tidak dapat kita buat di penjejak penghantaran ini. Yang akhir sekali, pelan penghantaran alternatif. Apa-apa pun kita mesti ada contingency plan. Okay, sama ada dari segi cara pemprosesan kita operasi di kilang, ataupun tempat penyimpanan, ataupun logistik, mesti ada contingency plan. Okey, ini untuk rantaian bekalan dan halal. Untuk rantaian halal lah. Dalam rantaian bekalan halal, apa yang penting dalam konteks halal ini adalah setiap peringkat rantaian bekalan perlu patuh syariah. Maknanya, pendek kata, dia mesti ada pensijilan halal. Barulah kita boleh yakin dia patuh syariah. Okey, syariah ni hanya bahagian yang menguruskan halal saja yang boleh faham konteks syariah itu macam mana. Jadi maknanya JAKIM dan juga MUIS halal hab lah kalau di Sabah. Okey, yang kedua, sumber bahan mentah perlu sah, halal dan thayyibah. Ini pun macam mana dia sah. Bila kita sebut sejak perkataan sah, maknanya dia mesti ada pensijilan halal. Kamu tahu tak kalau kamu punya produk belum ada halal kan, kamu jual pergi expo kan, contohlah keropok lekor, belilah keropok lekor ni halal ni, you sebut saja halal. Kalau ada orang tangkap bukti, dia hantar pergi KPDN ataupun MUIS halal hab, boleh kena saman.
tidak boleh self claim. Walaupun memang kita buat tu halal, tidak boleh self claim. Sebab apa kita tidak boleh self claim? Memanglah kita tahu kita yang buat, kita tahulah halal kan. Tapi yang bahan kita pakai tu bah. Kalau especially yang tiada tanda halal, biasanya apa yang kita pakai harian memang kita pakai, tapi kadang-kadang kita tidak tengok pun dia punya sijil halal. Apa? Very basic sekali. Di rumah pun kita pakai. Paling senang lah. Garam. Paling basic lah. Kadang-kadang beli di pasar kan. Alah, garam Jabani. Kan? Garam Jabani. Bukan, campur apa garam? Siapa mana ada babi di dalam garam ni? Kan? Tapi macam mana proses pengasilan garam? Kamu tahu macam mana proses pengasilan garam? Di mana ada jumur? Tempat terbuka kan? Usually yang pengeringan ni dia mesti tempat terbuka. Sebab sumber cahaya dan haba yang paling murah dan boleh didapati hari-hari adalah matahari. Secara percuma saja. Tapi tiba-tiba si kawan satu ngor-ngor limpas. Siapa yang nampak? Ada orang nampak. Jadi macam mana kita boleh claim confirm halal kalau tiada pensijilan halal? Sebab itu untuk orang yang apply pensijilan halal, untuk bahan-bahan yang mau dikasih kering macam garam, ikan bilis, ikan masin, buat belacan, dia mesti ambil gambar dia punya pemprosesan. Dari dia menangkap, dia pengeringan dia macam mana. Dia mau kasih kering, mesti ada para daripada lantai. Lepas tu sekeliling tempat kering mesti ada pagar. Wajib. Untuk halal wajib ada pagar. Premis kah, tempat kasih kering kah, tempat open space kah, mesti ada pagar. Kemudian di atas mesti ada jaring supaya tiada tai-tai burung yang limpas berak atas makanan yang dikeringkan. Lepas tu dia punya perjalanan daripada tempat kering tu pergi masuk dalam kilang dia, mesti bersih persekitaran dia. Barulah boleh disahkan halal. Walaupun ikan bilis, ikan je batu, mana perlu semula ikan. Kita tak tengok ikan makanan laut, dia memang tiada yang haram, kecuali yang memudaratkan itu kategori haram. Tapi di mana kita mau tengok sama ada mau menentukan dia halal atau tidak adalah proses carta alir. Sebab itu carta alir penting dalam pensijilan halal. Okey, yang seterusnya, elakkan pencemaran silang. Inilah pencemaran silang yang saya cakap tadi. Dan penyimpanan dan pengangkutan perlu dipantau. Langkah kawalan halal dalam rantaian bekalan. Yang pertama, memastikan sijil halal pembekal. Ini kamu kena pastikanlah semua bahan-bahan yang kamu gunakan tu ada sijil halal. Kalau peralatan pun mungkin susah kita mendapatkan sijil halal, terutamanya dalam industri bakery. Ada berus pastry kan. Berus pastry tu kalau biasanya memang dia pakai bulu babi. Sebab apa? Sebab dia soft, dia lembut. Bila dia sapu, macam biasa kepala saya. Tidaklah, saya tahulah sebab saya bagian bakery. Bila dia sapu pada pastry ni, bila dia kembang, dia lembut kan, dia punya tepung tu permukaan. So kalau kita pakai yang biasa yang silikon ataupun yang berus yang keras tu kan, yang nylon tu, dia akan kasih rosak tau. Dia punya permukaan texture dah lawa sudah. So kalau yang berus daripada bulu babi ni, dia soft. Sapu-sapu begitu dia cantik saja. Dia punya stroke sapuan tu dia cantik. Dan juga berus daripada bulu babi ni dia sangat mudah didapati.
sos dia, sumber dia mudah didapati dan juga murah. Jadi sebab itulah banyak bakery dia pakai. Jadi kalau dalam industri bakery ini untuk orang Islam kena jangan cakap kek Jabani, ada daging babi dalam kek ni. Tapi di sana kita mau pastikan dia punya peralatan itu juga. Pernah kan ada isu sebelum ni, pernah viral juga saya yang kasih viral, orang condemn juga saya pasal 15 minutes bake. Pernah dengar? Dia punya staff pergi beli berus di situlah Imago ke Suria, Imago. Dia pergi beli berus tu di situlah di kedai tu. Mungkin berus orang rosak ke apakah. Kemudian berus tu didapati berus bulu babi. Mungkin saya rasa dia beli di Daiso kali. Mungkinlah. Sebab saya tengok di sana kalau bukan Mr. DIY Daiso. Jadi viral. Saya lagi pergi share, saya lagi pula penyumber viral ni, walaupun orang kejam-kejam saya pedulilah. Jadi orang pun buat kawalan, tindakan kawalan dengan segera buang dan juga sertu. Tapi bila sertu untuk yang memohon pensijilan halal wajib disaksikan oleh pegawai daripada MUIS Halal Hub. Dia memastikanlah ini sertu ni betulkah atau tidak dia punya langkah-langkah. Okey? Dan seterusnya audit rantaian bekalan halal. Kamu kena audit sendirilah. Bahan ni datang dari mana, siapa dia punya pembekal, dia pakai pengantaran logistik apa, halal ke tidak, kamu kena buat. Yang ketiga, latihan pekerja mengenai amalan halal. Okey, latihan banyak. HDC Halal Development Corporation banyak buat. So kalau ada yang kamu yang berminat, kamu boleh follow dorang punya FB, banyak dorang punya latihan dorang buat. Dan dokumentasi lengkap setiap proses. Inilah masalah dia bila ramai syarikat, tak kisahlah dimiliki oleh orang Islam ataupun tidak, dorang malas memohon pensijilan halal sebab documentation sangat banyak, sangat, especially yang restoran. Kalau ada 100 menu dia 100 lah dokumentasi, 100 file halal. File halal tebal tau. Kalau 100 kalau ada bilik khas, file dia. Lepas tu halal punya saja. Belum lagi file lain. Bila auditor datang, dia bukan datang cek. Dia akan buka file satu-satu. Salai. Tapi kalau kamu malas membuat pensijilan halal, kamu suruh saya. Nanti kamu bayar. Saya boleh buat. Okey? Saya ada buat satu pensijilan halal lah untuk satu kilang makanan retop lah di Tamparuli. Sekarang dalam proses lah. Saya punya sudah siap. Saya pun garang sikit kalau saya berurusan sama misalnya. Kesian orang nak marah saja oleh saya. Bila orang datang pergi audit, orang sepatutnya datang pergi premi saya audit saja. Saya sepatutnya diam-diam saja, Pak. Kalau orang tanya saya jawab. Itu je tugas saya. Sudah habis audit saya suruh duduk. Okey, saya mau tanya. Baru kami berbincang lagi di sana pasal isu-isu pemprosesan halal di Saban. Dorang saja tu auditor yang ada di Saban. Kurang dari 10 orang. Bayangkan kalau dalam satu bulan ada 100 permohonan. 9 orang, 9 ke 8. Sebab baru-baru ni ada yang meninggal. 100 permohonan, tak kira lah baru ataupun premium. Macam mana dorang mau adjust dorang punya masa? Bukan di KK saja tau. Di pedalaman, ulu-ulu sana. Central kitchen halal yang lain, setiap restoran halal yang lain. Proses fee lain-lain.
dia submission yang berlainan. Selepas sah 2 tahun, renew lagi, proses yang sama lagi, fee yang sama. Bayaran fee 200 saja. 200 saja, tapi sebenarnya kosnya dia lebih kepada layout, renovation tu. Kalau saya lah, kalau orang lain kan dia mau yang kau renovate ini. Jadi kadang-kadang yang usahawan kecil ni kan, itu yang dia terkekang kerana cost renovation. Sebab yang konsep dia tu mau renovate macam style kilang HACCP, ada MSISO semua. Kalau saya tak perlu. Saya pergi tempat kamu, saya tengok saja. Kalau macam kita boleh buat layout dia ikut apa yang sedia ada, itu saja. Tak payah kita mau renovate itu ini. Sebab saya pun usahawan juga. Benda-benda ni yang buang-buang duit ni, kalau boleh kita kasih kurang, kita kasih kurang. Kalau boleh kita tiada terus, kita tiadakan. Jadi utamakan apa yang perlu dulu, macam tu. Jadi kalau yang untuk persejilan halal ni memang cost renovation, layout, sama kalau yang ada freezer, ada chiller, penimbang, itu semua mau calibrate lah. Tapi kalau freezer, chiller tu mau kalibrasi dia selalunya dia memang tiada di sini. Kita kena panggil dia punya orang datang pergi sini, selalunya daripada Semenanjung, kita kena bayar lagi. Cuma macam saya rasa ada sudah ejen dia lah di sini. Okey? Okey, contoh isu halal dalam rantaian bekalan. Inilah bahan mentah bercampur dengan bahan tidak halal semasa penyimpanan. Logistik pula menggunakan kenderaan yang mengangkut barang yang haram, dan pembekal tidak memiliki sijil halal yang sah. Ini very common lah, ini isu-isu yang sangat common. Teknologi dalam rantaian bekalan. Apakah peranan teknologi? Meningkatkan kecekapan dan ketepatan, mengurangkan pembaziran dan kos operasi, serta meningkatkan ketulusan dan pengesanan. Traceability. Traceability ni, kita kalau pemprosesan, kita mesti buat traceability. Tak kisahlah kamu buat apa, asal ada pemprosesan. Apa itu traceability? Katakanlah kamu jual produk sama customer, tiba-tiba dia ada masalah, dia makan, dia sakit perut, ataupun dia sapu minyak, tiba-tiba keluar kurap. So, produk tu mesti ada nombor 1, batch number. Okay, itu sistem yang kamu yang kena wujudkan, bukan orang lain wujudkan untuk kamu. Kamu yang kena wujudkan sistem itu di dalam kamu punya pemprosesan. Mesti ada batch number. Apakah maklumat yang ada di dalam batch number ini? Yang pertama, tarikh dia dibuat. Okay, tarikh dia dibuat. Yang kedua, tarikh dia siap dibuat. Kadang-kadang ada proses dia tak siap pada hari yang sama kan, tapi tarikh dia siap dibuat. Kemudian yang ketiga, di mana dia disimpan. Dan yang keempat, inventory, di mana sudah dia kena pasarkan. Kalau saya ada masalah, kamu hanya perlu cari batch number sahaja. Bila kamu masuk dalam sistem kamu sendiri, sana kamu boleh nampak dia dibuat pada berapa hari bulan, kemudian di mana sudah dia kena hantar. Kamu sudah hantar beberapa outlet kan. Once satu saja yang rosak, ratus-ratus yang sudah kena supply di tempat lain, tarik balik. Tapi kalau tiada sistem traceability, boleh trace kan tidak? Tak tahu bila buat, tak tahu di mana sudah hantar, langsung tiada maklumat apa-apa sekalipun. Yang kamu ingat itu satu je, itu satu je, berarti yang lain itu selamat. Tak boleh ya. Satu rosak, semua tarik balik. Dan kamu kena kenal pasti kenapa dia rosak. Mungkin packagingnya bocor ke, menyebabkan ada contamination. Mungkin di retail outlet tu yang ada masalah, yang ada cross contamination berlaku ketika display produk tu. Jadi maknanya yang lain tu tidak terjejas. Ingatkah isu yang Cadbury? Bila kena cek ada DNA babi, ingat? Ingat, tahu apa dia punya case tu, macam mana dia berakhir? Ada senyap, kamu yang mungkin kurang peka sikit. Dia punya result didapati bahawa ada cross contamination di outlet itu sahaja.
Macam mana berlaku tidak pasti. Tapi mungkin pemukusan tu dia sudah tercemar, dia sudah rosak, dan berlaku cross contamination dalam outlet tu, dan menyebabkan ada DNA babi di dalam coklat. Maknanya di outlet lain dia selamatlah. Tapi sebelum dia declare di outlet lain itu selamat, dia kena tarik balik dulu. Jangan dulu declare, tarik balik dulu. Bila isu yang melibatkan halal ni, dia kena lapor dulu pada JAKIM ataupun Majlis Agama Negeri. Majlis Agama Negeri akan buat siasatan, akan buat lab test. Kalau orang bilang okey, barulah kita boleh declare. Semua confirmation mesti daripada JAKIM ataupun Majlis Agama Negeri. Okey, antara teknologi yang digunakan adalah sistem ERP, RFID dan barcode, IoT, Internet of Things, blockchain. Ini kira sekarang ni yang teknologi terkini kita ni dua ni lah, IoT dengan blockchain. Ini tidak boleh belajar dalam masa yang singkat. Dia kena memang ada, IoT ni ada khas, blockchain pun ada khas. Saya dah ikut sebelum ni. MNET yang anjur kalau saya dah simak, dia dah boleh masukkan kepala otak saya. Susah betul mau faham. Dia mesti orang yang memang mau belajar tentang IoT, tentang blockchain ni baru boleh masuk. Kalau saya dah boleh masuk ni. Okay. RFID, siapa yang kaya sikit bolehlah pakai RFID ni, sedang sikit mau trace. Tapi mesti ada sistem, dia make sistem juga di tempat kamu. Ini sistem ERP ni macam yang saya share kemarin, macam saya pakai SQL, dia ada semua. Saya masukkan dia satu data, semua ada. Dia akan masuk maklumat tu pergi. Kalau kasih keluar invoice, otomatik dia akan terconnect. Kalau kasih keluar delivery order, otomatik akan connect. Kalau saya sudah hantar keluar, otomatik inventory di dalam sistem tu akan bertolak. Dia akan tolak siap-siap secara otomatik. So ini saya sangat-sangat sarankanlah. Kadang-kadang kita buat manual ni lupa mau isi, lambat kita isi, kita terlupa sudah berapa keluar, berapa masuk. Kalau kita ada sistem, maknanya kita lebih sistematik kita punya perniagaan. Oke, sekarang ini aktiviti ringkas. Saya mau kamu lukis kamu punya carta rantaian bekalan untuk produk masing-masing. Dari mana dia bermula? Dia pasti akan bermula daripada pembelian bahan mentah. Siapa supplier bahan mentah? Dari situ. Saya bagi masa 5 meja. Ada kertas, sudah siap lukis, saya mau kamu gambar dan masukkan di dalam grup. Kamu letak sana nama kamu, tulis kamu punya nama ataupun nama perniagaan kamu di kertas itu. Sistem semua tu sistem accounting dia complete semua lah. Oh, anu ni, apa tu ni, package yang paling mahal. Sebab tu itu, ini dia.
orang sama Palu. Oh iya, dan tuh hari kamu beli itu kan. Apa? Dia mesti ada kredit tuh. Orang yang kontrak, orang masih terekam. Masih terekam. Cuma aku dari bayar. Lepas tu aku tak push juga duit untuk aku dapat license untuk cepat, so aku yang bisa tunang Mana boleh. Tapi satu dia aku benci sama SPM. Orang kan macam license dia monthly pak. Jadi bila aku, tapi dia punya sebabnya kita punya tu memang lifetime. Tapi bila kita key in, kalau sudah habis validity dia bilang expired. Ya. Paksa ni kau mau kontak dia orang tanya orang. Tapi kau mau tanya itu, mesti yang dalam berbayar tu. Aku nama sudah bayar sama grup tu. Aku nama tu sebab masih macam aku rasa kurang function pak. ada betul-betul. Jadi kita mesti lah bayar kan. Kurang function macam aku pun boleh juga appointment. Cuma 1 tahun je kan yang 1 tahun. Lepas tu yang seterusnya tu 200. Tapi itulah macam kurang function. Tapi kalau kamu tanya
gambar saja, nanti kasih masuk. Sekarang kita minum pagi dulu, kasih rilis stres. Tapi jangan lama lah, kita ada modul yang kita mau kasih siap lagi lepas ni, yaitu rancangan perniagaan. Tidak juga banyak sebab saya tahu semua ni sudah pandai kan gimana buat rancangan perniagaan. Kalau sudah pernah minta geran, minta loan tu pandai lah. Cuma struktur saja yang saya mau ajar, dan kamu akan buat rancangan perniagaan kamu yang ringkas ikut perniagaan yang kamu cipta tu. Ada sudah kan, ada sudah perniagaannya, videonya. Sekarang kita meminta duit, minta duit dari investor, meminta geran supaya boleh run nih kamu punya bisnes nih. Mana tahu tiba-tiba yang dalam kumpulan tu, yang dalam hati dia, bagus sudah bisnes ni dong, bagus aku buat. Mana lah tahu kan. Oke, jadi boleh minum, and then nanti kamu gambar siap masuk dalam grup. Lepas itu kita akan continue kita punya topik seterusnya yang terakhir, yaitu rancangan perniagaan. Oke, 10:30 masuk balik ah. Nanti kalau udah sempat makan saja di meja, makan minum di meja saja. Oh ya, kamu sudah check out? Oke, 15 menit. Saya bagi 20 menit lah. 20 menit untuk kamu kasih keluar barang. Bawa kamu punya kad di sini ya. Bawa kamu punya kad di sini. Bagi sama Encik Razak di luar sana tuh. Dia mau semak nanti, dan sambil-sambil kamu minum petang nantilah. Saya pun belum check out pula.
si wani-wani kau cakap penisar. Pernah pergi cepat ya terus bilang tadi Salah saya nama. rasakan. Jadi saya bawa kunci ya karena saya tahu saya bisa cepat ke bawah. Ya boleh juga itu. Saya bisa turun ke atas terus pulang lagi sekarang. Kenapa bagi terus sana? Di bawah dan tidak. Oh bagi di bawah dia bilang. Kan? Tadi saya tanya dia jam berapa? Masih siap. Mau ada ni. Mau apa? Sekali sign in pergi jadi isteri lah pula. Dia menang kan? Kan menang kan? Menang di hatiku. Ya bah. Kan? Tahun bila tu kan? Last year. Tahun baru. Aku cakap apa tu? Dia cuma ni. Oh, kau ada menang? Kau ni. Aku juga. Saya ingat kau RBC. Kau pun RBC bahkan RHB. Oh, RHB. Bisa ingat kau RHB sejak astaga 10 lebih. Aku ingat kali di keningan pula nih. Sil, baru hasil tu dia, Sil. Sorry ya. Ada sedikit. Ada tu saya. Kau tak si Jessica tu. Iya. Saya dah tahu. Jadi seru-seru makan di luar tu. Jangan pandai begini kan ya? Jangan
Movie.